Mabuk ni dosa besar juga. Pasal apa dosa besar? Kita belajar belakang dah ni. Sebab dosa besarnya kita khianat. Kita punuh. Apa? Apa ni? Nikmat hak tu hewi kita hak besar sekali. Akal fikiran kita. Kita buat khianat, buat khianat. Apa buat khianat? Kita jadi mabuk pening. Dan pening nak ajak kata punuh otak. Bila punuh otak tu hang marah. Karena otak ni besar sekali dalam tubuh badan kita. Orang dah punuh otak tak pakai walaupun janguk sepengah peraik sekalipun. Walaupun cantik, walaupun janguk hero dia sekalipun. Nak ajak kata kalau otak tak pakai tak pakai. Tapi kalau otak molek, kalau anggota lain tak comel tak apa. Dan kata dia tu tangih pandak sebelah. Dia cedera, pikan. Tapi otak molek, jangan. Boleh belajar. Kemungkinan dia presa boleh nombor satu. Bijak dia. Kalau otak dia molek. Walau tangih tak molek. Walau kaki tak molek. Walau mata cereceng sebelah. Walau telinga tak ada cuping sebelah. Walau dagu reyuk sekalipun. Tapi otak molek. Tak apa. Tapi kalau otak punuh, habis kira-kira dah. Kalau otak punuh, habis kira-kira dah. Tak pakai habis orang lain. Walau orang lain cukup molek. Walau dia ni comel. Walau dia comel. Tubuh putih tinggi, hidung macam. Kalau orang jatuh, bulu dada, bulu betih. Oi, canggok-canggok, hidung macam. Walau lagu tu sekalipun bila otak tak ada, tak nak kecek. Sebab tu tak alih kita nak khianat. Kita nak musnahkan nikmat ya Tuhan, Tuhan marah. Sebab tu Al-Quran kata gini. Tuhan kata, walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Tuhan duk jadikan neraka jahannam. Nak sumak neraka jahannam. Jin dan manusia. Gena tu, lahum qulubun la yafqahuna biha. Orang ni kesilapan dia Tuhan marahnya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Orang ni tu hawi otak dia tak mikir dengan otak dia. Ya kena otak dia. Tidak. Tu hawi otak fikir, tu hawi fikiran ke dia. Tapi dia tak mikir dengan fikiran yang Allah Taala bagi ke dia. Dia tak guna otak dia tu kena dengan Allah Taala, taat kepada Taala. Tuhan marah, Tuhan marah. Tu jadi dah aku nak sumak dalam neraka jahanam. Ini dalil kata otak ni besar sekali. Otak ni besar sekali. Neh. Pak orang dia pun otak dah nak kecek dah lah. Tak nak kecek dah. Habis kira-kira janguklah setara mana. Kayo setara mana tak royak dah. Kedebel setara mana benda tak ada otak nak kecek dah. Maha lembu lagi, maha serati lagi dengan dia. Orang nak pergi serati lagi dengan dia nak jatuh. Dia otak tak ada, tawalah dia motor si pergi dah harap nasi je. Tak ada pergi nak pergi nak jatuh. Buat apa nama? Hani nak ayat kata.